A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi inni a'udzu bika min syururi nafsi wa min sayyiati a'mali. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tina mahabbataka wa ma'rifatak. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar para penonton? Harap semuanya dalam keadaan sihat walafiat di bawah pelindungan Allah Subhanahu wa taala sentiasa insya-Allah. Amin. Insya-Allah kita akan menyambung kupasan tentang surah Al-Alaq yang mana pada kesempatan terakhir kita berhenti di ayat yang ke-14 yang mana menceritakan tentang pelampauan yang dilakukan oleh manusia apabila setelah mendapatkan nikmat yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala dia tidak bersyukur, malah melampaui batas dan melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah SWT, bahkan melawan dan menyekat ajaran agama Allah SWT. Secara umum menyebutkan insan melakukan pelampauan, tetapi secara khusus ayat tersebut ditujukan kepada Abu Jahal yang menentang ajaran Rasulullah SAW dan mengancam Rasulullah SAW, malah menyakiti dan menyusahkan baginda SAW. InsyaAllah pada kesempatan ini kita akan menyambung dari ayat ke-15 hingga ke akhir surah, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala menyambung. Allah mengatakan, kalau sekiranya engkau tidak berhenti melakukan apa yang engkau lakukan itu, yakni dari bentuk pelampauan-pelampauan yang engkau lakukan, nescaya kami akan merentap ubun-ubunmu ataupun akan membakar ubun-ubunmu, dan kami akan memanggil malaikat Zabaniyah, malaikat yang bertugas atau tugasnya adalah untuk mengazab dan menyiksa. Itu yang Allah SWT sebutkan. Firman Allah SWT, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah nasiyatin kadhibatin khati'ah falyad'u nadiyah sanad'u az-zabaniyah kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Yang maksudnya, bukan begitu, sesungguhnya kalau dia tidak berhenti berbuat demikian, nescaya kami iaitu Allah akan menarik dan merentap ubun-ubunnya, iaitu ubun-ubun orang yang mendustakan lagi derhaka. Maka biarlah dia memanggil golongannya untuk menolongnya. Kami nanti akan memanggil pula malaikat Zabaniyah. Dan bukan begitu, janganlah engkau ya Muhammad patuh padanya, dan sujudlah dan dekatkanlah diri kepada Tuhan. Firman Allah SWT, kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiyah, yang kita sebutkan tadi. Allah menyebutkan, kalau Abu Jahal tidak berhenti melakukan perbuatannya, yakni melarang orang daripada melakukan salat, kemudian mendustakan, kemudian berpaling dari ajaran yang benar, nescaya Allah SWT akan menarik ubun-ubunnya. Kita lihat pada kalimat lanasfa'a. Di situ sebenarnya bentuknya adalah lanasfa'an, maksudnya akan kami, sesungguhnya akan kami benar-benar merentap dan menarik. Di dalam makna yang lain juga boleh menyebutkan antara makna safa'a adalah membakar di samping merentap. Tetapi kita lihat di situ terdapat alif di hujung kalimat. Alif tersebut adalah sebagai ganti. Sebenarnya itu adalah nun taukid. Nun taukid tu kalau kita lihat dalam bahasa Arab, ia adalah nun yang ditambah kepada satu perkataan fi'il mudhari' untuk menunjukkan bahawa itu akan pasti berlaku. Nun taukid khafifah di situ. Allah SWT gandingkan, pertama Allah menyebutkan la. Di hadapan perkataan tersebut ada huruf la. La menunjukkan sesungguhnya.
kemudian ditambah lagi dengan nun taukid di akhirnya, maknanya Allah memberi dua penekanan. Maksud bersungguh-sungguh dan sesungguh-sungguhnya kami akan merentap. Maksudnya, dan kami akan menarik dan membakar ubun-ubunnya. Di situ maksudnya azab Allah itu pasti. Memang ancaman dan ancaman daripada Allah SWT adalah benar. Jadi itu kita lihat, hatta dalam tafsir menyebutkan Abu Jahal mendapatkan perkara tersebut, balasan tersebut ketika dia dibunuh di dalam perang Badar. Kepalanya ditarik dan diheret. Tetapi di sini juga kita boleh menggambarkan, dalam riwayat menyebutkan bagaimana malaikat maut mencabut roh orang yang fasik ataupun orang yang jahat. Malaikat maut tidak akan mencabut rohnya dengan lembut, malah akan merentap dan menarik. Jadi di sini juga menggambarkan bahawa pada akhirnya akibatnya tidak akan menjadi akibat yang baik. Kematiannya akan menjadi kematian yang menyiksakan. Kemudian juga setelah ia mati akan dihumbankan ke dalam api neraka. Iaitu siapa? Orang yang mendustakan. Kadhibatin khati'ah. Ubun-ubun, mereka yang mendustakan atau mereka yang menipu dan menderhaka ataupun melakukan kesalahan dengan sengaja. Kemudian Allah SWT menyambung falyad'u nadiyah, maka biarlah dia memanggil golongannya untuk menolongnya. Di sini ibarat Allah SWT menyindir ataupun kerana Abu Jahal pada suatu ketika dia mengatakan dan bermegah, adakah Muhammad itu ingin mengancam aku? Ketahuilah bahawa di lembah ini tidak ada golongan yang lebih ramai pengikutnya daripada golongan aku. Iaitu Abu Jahal bermegah dengan ramainya bilangan pengikutnya. Jadi di sini Allah SWT, oh engkau bermegah di dunia, engkau lihat apabila aku humbankan engkau ke dalam neraka, aku membakar ubun-ubunmu dan merentapnya, siapakah yang akan menolong kamu? Maka kamu panggillah golongan kau, panggillah pengikut kau untuk membantumu. Kami juga akan memanggil malaikat Zabaniyah, iaitu malaikat yang bertugas untuk menyiksa dan mengazab mereka yang mendustakan lagi menderhaka kepada ajaran Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah akhiri dengan kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Janganlah engkau patuh padanya dan sujudlah dan dekatkanlah diri kepada Tuhan. Maksudnya Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma mengatakan, kalau Abu Jahal memanggil golongannya, pasti seketika itu malaikat azab akan membinasakannya. Bukan begitu orang yang celaka itu bertindak. Janganlah engkau ya Muhammad mengikut apa yang disuruhnya supaya engkau meninggalkan sembahyang, malahan sujudlah dalam mengerjakan sembahyang dengan melazimkan diri berbuat demikian serta dekatkan diri kepadaku. Di sini Allah Subhanahu Wa Taala memberi assurance, memberi keyakinan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk terus melakukan salat. Kita lihat di awal surah atau di pertengahan surah bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu apabila hendak melakukan salat, baginda sallallahu alaihi wasallam diberikan tentangan, malah diancam, malah disakiti dan disusahkan. Pernah satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika baginda sujud, baginda dilontarkan ke atas pundak baginda atau bahu baginda kotoran, iaitu usus ataupun isi perut unta. Kemudian Abu Jahal juga mengancam untuk memijak tengkuk baginda. Juga dalam riwayat yang lain menyebutkan Abu Jahal mengancam untuk menimbuskan pasir ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam ketika baginda sujud. Itu semua tentangan-tentangan yang akan dihadapi oleh setiap kita yang ingin melakukan kebaikan. Ini ditunjukkan, dicontohkan oleh Rasulullah SAW. Baginda adalah manusia yang termulia, yang paling mengajak kepada kebaikan, yang paling dekat kedudukannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan baginda bukanlah orang yang terakhir yang akan disusahkan, diancam, diberi tantangan apabila ingin mengajak kepada kebaikan dan mengajarkan kepada kebenaran. Jadi ini
juga pesanan buat kita. Apabila kita ingin mengajak kepada kebaikan, kita menyuruh kepada kebenaran, kita akan diberi tentangan. Tetapi jangan sesekali kita undur, jangan sesekali kita mundur, dan jangan sesekali kita kalah. Kerana Rasulullah SAW apabila ditentang untuk melakukan salat, Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan kalla la tuti'hu. Jangan engkau pedulikan, jangan engkau berlaku taat kepadanya. Wasjud waqtarib. Maksudnya teruskan untuk sujud dan teruskan untuk mendekati aku. Dan Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan wasjud waqtarib. Sujudlah dan mendekatilah engkau kepadaku. Dan dalam riwayat Rasulullah SAW, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW telah bersabda, aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid fa'akthiru minad du'a. Maksudnya, paling dekat kedudukan seorang hamba itu dengan Tuhannya adalah apabila dia sedang bersujud. Maka perbanyakkanlah berdoa pada ketika itu. Pada ketika engkau paling dekat dengan Tuhanmu, perbanyakkanlah doa, nescaya Tuhanmu akan perkenankan. Jadi di situ disebutkan kenapa wasjud waqtarib, cara untuk mendekati Allah Subhanahu Wa Taala adalah dengan kita perbanyakkan sujud. Perbanyakkan sujud boleh dalam bentuk banyakkan solat sunat, boleh juga dalam bentuk sujud tilawah, iaitu membaca ayat-ayat Quran yang ada padanya tanda sujud, tanda sajdah untuk kita sujud ataupun kita bersujud syukur. Di sini pada ayat yang terakhir terdapat tanda sujud, wasjud waqtarib. Di situ kita disunatkan untuk bersujud. Hatta dalam salat apabila kita membaca ayat ini disunatkan untuk sujud. Hatta kalau di luar salat pun kita membaca ayat ini disunatkan untuk kita sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sujudnya dengan kita membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar pada ketika kita mampu untuk bersujud. Kalau kita tidak mampu untuk bersujud, diajarkan oleh guru-guru kita untuk kita membaca tasbihnya 3 kali sekurang-kurangnya, insya-Allah. Jadi itu sedikit sebanyak perkongsian kita tentang surah Al-Alaq, yang mana kita dah kupaskan daripada awal bagaimana Allah SWT mengajarkan, Allah menyebutkan penciptaan manusia. Allah SWT mengajarkan kepada manusia ilmu, pengetahuan dan tulisan. Kemudian bagaimana manusia itu apabila mendapat nikmat seharusnya bersyukur, tetapi rata-rata manusia itu akan melakukan pelampauan. Dan Allah SWT mengancam, dan Allah memberitahu apa sahaja yang dilakukan oleh manusia, sama ada dalam bentuk pelampauan ataupun ketaatan kepada Allah, setiap keadaannya Allah tahu. Dan itu adalah peringatan untuk kita bahawa setiap gerak-geri kita, setiap tindak tanduk kita diperhatikan oleh Allah SWT dan akan dihisab oleh Allah SWT. Jadi itu yang kita harus perhatikan, dan harus ada kesedaran, harus ada pemerhatian. Itu yang dinamakan muraqabah. Dan muraqabah ini kunci untuk kita bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akhir sekali, Allah Subhanahu Wa Taala memberikan jaminan bahawa Allah akan menolong setiap yang berada di jalan kebenaran, dan Allah Subhanahu Wa Taala mengancam setiap mereka yang menyusahkan mereka yang berada di jalan kebenaran, apatah lagi menderhaka dan mendustakan. Wal'iyadzubillah. Jadi terus apabila kita mengajak kepada kebaikan, walaupun kita diberi tentangan, jangan sesekali kita mengaku kalah. Terus maju ke hadapan. InsyaAllah dengan bantuan Allah SWT, kita pada akhirnya akan berjaya dan peroleh kemenangan, insyaAllah. Sampai di sini sahaja perkongsian kita tentang surah Al-Alaq. Semoga ia mendatangkan manfaat, semoga ia mendatangkan dan menambahkan pemahaman kita terhadap ayat-ayat Al-Quran, supaya apabila kita membacanya dapat lebih kita hayatinya dan dapat lebih kita amalkan dalam kehidupan kita, insya-Allah. Kita bertemu di lain kesempatan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa 'azzamu ahkam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.